Okey, assalamualaikum. Dah berapa 2 minggu eh kita tak? Kita sebab habis minggu korang. Ada satu minggu raya tu saya bersiaran tanpa awak sebab awak cuti. Kita raya kita raya sakan ke mana. So 2 minggu awak tak ada. Best cuti. Best gila. So saya nak ucapkan selamat raya pada semua yang tonton kita punya video pada hari ni. So kalau ada apa tersalah tersilap macam dah hujung ni dah kan. Orang kata apa, maaf zahir batin. Alright, so Art, sebelum kita review apakah toys pada malam ini. Yes. Semua dah, ramai dah tengok lah teaser Batwoman siri television yang dikeluarkan oleh DCEU. DC Extended Universe. Dengar pun dah macam menyampah dah. Saya tengok juga. Menyirap tau. Saya pun sebenarnya. Sebab kita sebenarnya dah lama menunggu Batwoman. Betul? Tapi spoil. Spoil sebab dia satu macam ni, bila diorang announce yang Batwoman tu akan dilakonkan oleh apa, Ruby Rose. Okey. Benda tu kira macam orang kata tu orang macam oh bestnya. Ruby Rose sebab dia terkenal sebagai pelakon wanita action movie. Action movie yang agak lasak, yang kasar. So seronoklah sekejap. Betul. Lepas tu, tapi bila tengok trailer, dari segi macam okey, kita campak yang lain dulu. Kita cakap pasal dia dulu. Poyo. Poyo eh? Poyo. So apa? Dia bukan poyo macam, okay, contoh macam kata Tony Stark, dia punya poyo tu kita boleh terima, kan? Tapi bila kata Kate aka Batwoman ni punya poyo ni macam dibuat-buat. Dia macam tu. Tak nampak natural? Tak nampak natural. Dia nampak macam aku ada kena berlakon jadi macam orang kata wanita besi. So I don't know, macam tu. Kan? Itu satu hal lah. Tapi kan? Yang hal paling besar? Hal paling besar tu sebenarnya ialah bila diorang terlalu mengetengahkan isu pride. Pride. Yang tu geli rupanya. Itu geli gila. Rupanya Batwoman dalam DCEU. DCEU series ni diportray sebagai lesbian. Lesbian what tu. What the H? Yeah, so ya macam, Allah lah. Lepas tu dah lah macam kata dia merendahkan martabat Batman. Macam tu kan. So dari segi macam kata penyampaian dekat dalam trailer ni, bila kita tengok dia punya feedback dekat dalam apa YouTube. Lagi ramai orang dislike. Orang maki kan? Orang maki. Maknanya the world tak boleh terima. Orang tak boleh terima. Ya, ada, kita akui ada community ni. Yes, exactly, betul. Kita pun takkan setuju. Betul. Tapi jangan ingat kau ada community, dunia akan setuju dengan kau. Betul. Dia community ni nampak kuat disebabkan oleh orang-orang atasan tu yang banyak join ataupun yang banyak support this kind of apa community. So bila dia nampak macam kata the world is ready for this LGBT blah blah blah, the world is never ready for LGBT pride or whatsoever. Jangan pasal lah. Okay, so marah tu, ni marah. Saya nak keluar nak pergi makan. Kita insyaAllah akan buat satu video. Ya, yeah. Boycott benda lah tu. Betul. Kita nak layan benda yang best. Yes. Orang kata barang-barang peninggalan arwah. So benda ni datang daripada movie The Trilogy. Okay. Yang terakhir. Terakhir. Untuk karakter tu lah. Untuk karakter tapi tu. Tapi dia ada tu lagi lepas tu. Ya, yeah, betul. Kan? Tapi untuk dia punya title tu. Dan keyword dia lah 42. 42. Apa, Prodigal Son. So ini adalah suit. Ini adalah merujuk kepada suit Mark 42. Yes. Yang dipakai di tangan Iron Man. Ya bro. Ya bro. Okey. Okey. Menariknya, ya. Gauntlet ni pertama dia bagi sarung tangan dulu. Sarung tangan mesti DIY. Saya pakai dulu. Okey. Okey. Now, okey, bila dia pakai? Aha. Okey, lepas tu yang ni saya pakai lah. Okey, sekali lagi ini adalah Gauntlet Iron Man Mark 42. So pakai dulu sarung tangan. Yeah. Okay, tapi sebelum pakai, dia guna bateri 4 biji bateri AA. AA. So ini adalah bateri compartment dia. Ya, besarnya. Besar bro. Tapi sebenarnya, tapi ni macam tipu je. Kalau ikut accurate mesti dia pakai reactor, saya pakai bateri. Alah, shut up lah. Okey. Tapi dia improve pada next product, which is the Mark 7. Alright. Sekejap saja lagi. So, alright. Okay, ni dah on dah. Alright. Dah on. So, saya ada cermin lagi. Tengok muka apa. On sini. Okay. Okay. Kita pun pakai. Alright. Ini ni kita boleh buka.
Oh, dia banyak kompakmen dia boleh buka eh. Yes. Itu memudahkan pemakaian lah. Patah tangan. Okay. Dan tangan dia memang articulated. Articulated. Yes. Okay, there you go. Tangan pendek bang, tak sampai. Okay, sebenarnya antara kelemahan gauntlet ni, dia buat untuk tangan orang putih. Tangan orang putih? Orang Europe lah. Okay. Sebab untuk orang Asia, tangan dia agak pendek. Tangan saya panjang. So orang yang tangan panjang tak boleh pakai. Tangan pendek, okay. The good thing is, kita boleh control sini. Dia punya R reactor, air pulser. Kalau tekan lama sikit. Wow. Yeah. Kalau lama-lama, bunyi dia macam orang tidur. Style. Okay, yang lagi menarik ni ialah, okay, kan nampak sini ada magnet kan? Okay, apa tujuan magnet tersebut? Okay. Cuma dia agak susah kita try ya. Okay. Jap. Patutlah Mark 42 ni orang panggil prodigal son. Memang menyakitkan hati. Okay. Dia ada ni ha tu tu. Jaga Amir nak tembak dia raya. Ada laser. Okey. Cuba tembak kat sini bagi nampak. Okey. Awak. Ni. Yeah. Ni orang Nigeria ni budak ni. See? Yeah. Dia very nice. Dia magnet sini, dia sama sini. So There you go. Tapi dia ada sebelah aje ataupun dia ada jual dua belah? Sebenarnya dia ada kiri dan kanan. Okay. Dan saya ada dua belah. So separately lah. Yes, so separately lah. Separately lah. Kalau satu apa? Sebab kita ada orang LHDN hari ni. So saya lupa lah harga dia. Saya tak ingat berapa harga dia. Dah lama saya beli ni. Itulah. Tak. Ini hadiah pada orang lain. Oh, dah lama saya tak dapat gaji. Dah lama. Allah. Okay. There you go. Okay, kelemahan Mark 42 ni ialah sebab dia cantum. Bila kita nak pakai ke tangan tu, dia agak susah. Tapi nampak tak tangan orang panjang? So sekejap je pasang. Wah, hajar orang. Okay, ni. Okay. Alright. So first kali macam ni. Ada. Okay. Nampak. Dia lain orang beriman ngetak ni. Lepas tu okay. Dia trick dia lah. Nampak tak ni? Ni. Kan ni magnet kan? Yes. Dia kena kat besi dalam. Ya. So, ya. Nampak tangan orang. Kejap je. Okay, nampak. very nice. See? So, bila kata apa kiri kanan, Fungsi dua-dua sama. Sama dua-dua, kan? Okay. Masalahnya kenapa dia tak jual je dua sekali terus? Sebab dia nak bunuh kita. Dia nak bunuh kita. Tapi nak tutup balik macam mana? Awak buat sekali macam tadi. Buat sekali. Okey. Beriman ke tak? Jumlah. Okey. Namun demikian, sistem ni diimprove dalam Mark 7. Okey, ready? Mark 7. Okay, this is the Mark 7. Yeah. Oh, dia lagi besar daripada kotak tadi. Kononnya lah. Sama je. Tapi still sama juga, kiri kanan pun ada, but so separately. I see. Dia ada kusut sebenarnya, tapi tak payahlah. Okay, ready? Cahaya Nur. Cahaya keimanan eh? Cahaya keimanan. Okay. Oh, very okay. Nice. Antara di improve lah kan, susah nak pakai sebab dia sekalian. Betul. So Mark 7 dia asing. Okay. Kat dalam ni pun dia ada pad. Dia ada pad. Ya, macam kat dalam ni dia kita boleh terus nampak mekanisme dia. Kalau macam ni dia ada pad, so dia nampak cover. Secure sikit lah daripada sini. And kalau Mark 42 yang version pertama dia buat kena guna bateri AA. Yang ni rechargeable bateri. Charger. So just on sini, ni. Dia bagi siap dengan USB charger dia. Okay, so kita pakai. So okay, dia punya apa? Dia punya wire untuk charging ni, dia sama macam kalau macam kita beli apa drone made in China ataupun RC made in China.
Semua dia adalah charging system. Yes. Macam barang-barang Cina. Yes. So dia bukan macam kata kita cucuk guna micro USB ke ataupun tak. Lightning cable ke, tak ada. Tak. Oh, warna merah. Ha, ni warna hitam. Yang ni pun rechargeable. Rechargeable. So on. Oh, dia ada dua lah. Dua. Okey, dua compartment yang perlukan bateri. Yep, correct. Alright. Okey. Kita pakai. Saya rasa macam Iron Man betul lah bila pakai ni. Kita dua-dua kiri, bro. Dua kiri. Okey, jom lawan. Okey. Now. Yang okay. Yang menariknya yang ni dia sama je. Okey. Okey. Sama. So, yes, sama. Okey. Okay. Tapi dia improve bahagian missile. Tapi missile Mark 7 ni saya suka sebab cantik. Lawa. Okey. Masa Mark 42 kita kena lekatkan magnet. So dia nampak macam struggle. Tetapi untuk Mark 7 dia bagi remote siap. So kita kata Avengers. Dia sebab ada missile kat dalam ni. Nampak? So ada missile kat dalam. Yes. See? So, tapi kalau macam kalau kita pakai dua-dua, itu masalahnya. Letaklah orang kata tu remote ke mulut. Avenger. Okey, cuma bagusnya satu remote ni bila kita ada dua gonda, dia akan buka dua-dua. Oh ya ke? Nice. See? Ya. Okey. Dengar. Nampak. Nampak awak. Smart kan? Smart kan? Dan dia adalah apa panggil eh? Apa nama tu? Material? Polycarbonate, aka plastik. Bahasa saintifik polycarbonate. Bahasa saintifiknya polycarbonate. Bahasa kampung plastik ya, plastik. So, yes. Saya sebenarnya untuk Mark 7 ni, saya tak nampak banyak kelemahan dia kecuali satu, iaitu tak sesuai dipakai oleh Amin sebab bila dia pakai tangan pendek, nampak macam lagi besar daripada badan. Wah, hajar. So yang ni harga, okay, kita nak review harga, tapi harga lebih kurang. Harga lebih kurang eh? Harga lebih kurang. Dia tak lebih 1000. Tak lebih 1000. Tak kurang 500. So 899. Dan kalau nak dapatkan benda ni, anda boleh pergi ke Facebook Heaven Nature Toy Collector. Yes. Oh, macam Heaven Nature ni dia ada banyak keluarkan barang-barang ataupun dia banyak distribute barang-barang 1-1 scale kan? Right? Dia reseller. Real scale. Yes. Real scale punya. Real scale. Terbaru dia sedang jual Captain America Prototype Shield. Oh. Prototype. Ingat adalah Iron Man 2. Iron Man 2. Yes. Oh. So again macam yang saya cakap dekat dalam apa nama tu, dalam saya punya apa Facebook. Ini satu petanda untuk MCU. Sebab MCU sekarang ni banyak rumor kata nak keluarkan. So, MCU jangan buat kerja BODOH macam DCU. Yes. Which is MCU dah mula buat pangai even dalam Endgame. Exactly. Dan juga Captain Marvel. Betul. Dan kalau diorang buat juga tak mustahil, kami penyokong-penyokong Marvel ni akan boykot. Yes. Pertama atas sebab korang dah mula promote LGBT. Yes. Kedua sebab Iron Man dah mati. Yes. Dan korang akan kehilangan seorang pembeli yang besar. Ha. Yang penyumbang besar dekat dalam korang punya merchandise. Biar. Terpaksa saya bawa balik. Terpaksa. Okay, so thank you very much kerana Art bersama kita. Yes.